Anggota berkenaan telah dilanggar daripada belakang semasa beliau dalam proses mengejar kenderaan suspek, dan dipercayai dua suspek menggunakan dua buah kenderaan, dan dalam kejadian tersebut anggota tersebut telah mengejar kenderaan suspek, dan kenderaan suspek yang kedua dalam keadaan dipandu dengan laju telah merempuh motosikal anggota kita daripada belakang, menyebabkan anggota kita ini melambung dan terbunuh di tempat kejadian. Daripada senario kejadian ini, kita percaya bahawa suspek-suspek yang terlibat ini merupakan suspek-suspek yang agresif dan berbahaya, dan mereka tidak akan teragak-agak untuk menggunakan apa juga langkah-langkah untuk melepaskan diri mereka daripada ditahan oleh pihak berkuasa. Justru kami menyeru kepada semua anggota masyarakat yang mempunyai maklumat seperti yang dikatakan oleh Datuk Si Pengarah tadi, untuk memberikan maklumat kepada pihak polis untuk kami dapat melaksanakan dan meneruskan tindakan susulan. Sekali lagi kami tegaskan bahawa suspek-suspek ini merupakan penjenayah tegar yang berbahaya dan perlu diambil tindakan dengan cara yang lebih efektif. Sekali lagi lah saya menyeru kepada orang ramai yang melihat kejadian ini dan yang mempunyai maklumat yang berkaitan kes ini, berhubunglah dengan pihak polis yang terdekat pada bila-bila masa juga.